時間は十分にあった。 Oh my god, Levi! Oh my god, I'm so you! Sebab I cakap kalau I kena pilih you ataupun Levi, I akan pilih Levi. Sorry, B. I mean, dia perfect gila. Tengok kat dia. Tengok dia. Baby, kalau Levi nak tendang I banyak kali pun, I kasih kot. Tendanglah I banyak mana pun, I rela. You cakap apa? Tak ada cakap apa. I dengar tadi. You ada buat bunyi kan? Tak. Kenapa you nak cakap you suka Mikasa lah ni? You rasa Mikasa lagi lawa daripada I lah. Macam tu. Kalau you rasa Mikasa tu lawa sangat, you pilih kapal dengan dia. Pergilah kapal dengan dia. Tengoklah you boleh ke kapal dengan karakter yang tak wujud pun. Tengoklah you nanti.